welcome back to Haru Harono. Okay guys, hari ini Niza akan buat unboxing video. Okay, ini Niza beli dekat Shopee guys. So, jom kita unboxing. Siapa yang belum subscribe channel Niza, bantu Niza subscribe. Komen-komen di bawah, mana tahu mungkin kamu ada request unboxing barang lain yang Niza boleh beli. Siapa tahu kan? Okay guys, inilah dia. Okay, banyak sampah. Dia bagi plastik-plastik ni. Plastik kosong semua, letak tepi. So, inilah dia. Tada! Sekejap guys, Niza tukar kamera belakang dulu. Okay guys, inilah dia kotak phone screen yang Niza beli daripada Shopee tu. Dia ada Bluetooth speaker sekali, so kamu boleh terus sambungkan handphone tu dengan benda ni, alat ni, magnifier screen ni. Okay, dekat sini pun boleh nampak dia ada tunjuk. Ada mode untuk on, untuk tekan next, pause, volume, semua tu lah. Lepas tu dia menggunakan lithium battery. Dekat sini boleh cas 2 hingga 3 jam. Nanti bolehlah letak handphone macam ni, letak dekat sini. Lepas tu screen dia dekat sini, dia punya lens. Okay, Niza letak tepi dulu kotak ni. Sekarang ini adalah dia punya USB. Okay guys, untuk cas phone screen ni, just cucuk dia punya USB kabel ni dekat sini macam ni. Lepas tu sini pun boleh sambungkan USB juga, USB yang biasa macam gini. Lepas tu ini untuk memory card, slot card. Okay guys, untuk on dia tekan sahaja button di tepi ni. Okay, macam ni. The Bluetooth device is ready to pair. Okay, ready to pair dia cakap. Sudah siap-siap untuk di pair. So Niza buka dia punya screen ni macam gini. Kamu boleh adjust angle dia. Kamu suka angle dia yang macam mana. So ini handphone Niza punya adik, Niza pinjam. So Niza akan on dia punya Bluetooth dekat sini. Lepas tu kita cari. The Bluetooth device is connected successfully. Okay, sudah berjaya connect, dia kata. Kalau kamu macam first time beli produk ni, dia punya model adalah F12. Dekat sini ada macam tu. Okay, so sudah berjaya connect. So kita akan cuba play video. Kita buka YouTube dekat sini. Kita akan pasanglah ni. Cats are adorable and intelligent animals, which behave in ways we may find unusual or strange. However, there are logical and reasonable explanations behind their design. Okay, Niza slowkan dia punya suara dulu. So, Niza pasang handphone tu macam ni. Boleh nampak macam ni. So, guys, inilah dia hasil daripada phone screening ni. Kamu boleh, sebenarnya di dalam handphone ni nampak tidak berapa jelas, tapi di mata Niza sangat-sangat jelas dan memang besar sekali kelihatan Niza punya handphone tu. So guys, Niza akan besarkan suara, tapi sebelum tu Niza tukar dulu video supaya tidak kena copyright. Okay guys, ini Niza sudah tukar video. Okay, sekarang Niza akan besarkan dia punya suara dengan tekan button dekat sini. Sorry lah, handphone ni tidak pandai fokus. So dia punya volume mana satu ni, kita tengok. Ni kah? Okay guys, Niza tidak tahu macam mana besarkan suara dia, tapi Niza boleh tekan button tepi ni lah, sini ni. Button handphone lah. Waktu kena tangkap. So pendek cerita, waktu ni. Okay guys, bagi Niza, benda ni, phone screen ni sangat-sangat bagus untuk kalau kamu seorang yang suka tengok drama, suka menggunakan handphone, tengok video-video workout ataupun exercise. Lepas tu
kadang kan kita exercise kan kita letak handphone jauh-jauh jadi tidak nampakkan. Jadi kalau sudah ada alat ni, kira bagus lah. So Niza akan sukat dia punya ketinggian, dia punya skrin ni. Ni Niza gunakan pita pengukur. Ini dekat sini dia punya ketinggian skrin ni adalah 13.5 cm. Okey, 13.5 cm. Lepas tu dia punya lebar dia punya skrin adalah 25.5 cm. Okey. Dia punya lebar 25.5, dia punya tinggi 13.5. Dekat sini ni ada tempat bateri dia, yang dia cakap bateri lithium tu yang boleh charge 2 hingga 3 jam kalau kamu charge. Okay guys, itulah dia review daripada Niza. Niza rekomen kalau kamu ada anak kecil ataupun seorang yang suka tengok movie macam Niza cakap tadi tu, belilah. Harga dia RM44 saja. Nanti Niza akan letak link dekat description. Itu sahaja daripada Niza. Kalau kamu ada soalan, jangan lupa komen di bawah. Mungkin kamu pernah beli ni ataupun sudah beli dan tengah menggunakan produk ni. Komen dekat bawah, share juga kamu punya pengalaman menggunakan produk ni. So itu saja daripada Niza. Thank you, tengok sampai habis. Jumpa lagi. Kepada yang belum subscribe channel Niza, jangan lupa subscribe. Bye, jumpa lagi.